cari saya punya kawan tadi. Kawan sebelah. Belakang sana enggak? Oh, belakang sana. Jalan sini sini. Oh, oke. Oh. Oh, ati loh. Cari ste. Cari ya. Cari. Ah itu ajalah. Besok. Ah, okey okey. Long house one. Long house one. Si long house 3. Ah. Long. Ya orang. Dapur, dapur. Ya. Kok barbecue. Masak apa, Bang? Masak. Mau tambahin juga? Oh, enggak. Oke, oke. Oke. Dapat dapat main tu. Ni lah. Ni jam 3 dapat main. Pada tengah tu. So you can swim, tapi swim early on this. Tapi air cetek lah. Boleh lah, cetek je. Tapi pun air hujan lebat mungkinnya deras lah. I think this one is campsite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, banyak.
So banyak dia punya pondok. You can choose. Kalau setakat datang nak mandi tadi RM3 setakat nak mandi. Mandi piknik. And then you can sewa dia punya pondok lah. So I think itu saja. Next time kita review lagi. Saya datang untuk bermalam di sini. Alright. Bye-bye.